Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihil ladina astagfirullah wa ba'd Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian bertemu lagi kita di dalam siri Sejenak Bersama Kalamullah Episod kita kali ini kita akan membicarakan surah yang ke-36 yaitu surah Yasin surah yang sering kali kita baca sebuah surah yang diturunkan di Mekah mengendungi 73 ayat Secara umumnya surah Yasin ini menceritakan tentang tanda-tanda um, ataupun bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan juga cercaan orang-orang kufar ataupun cercaan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang kufar yang sejak sekian lama tetap sahaja tidak menerima bukti-bukti uh, yang dibawa oleh para nabi tentang kebesaran kewujudan kebenaran agama Islam uh, yang hakikinya um, berbeza dengan apa yang dipegang oleh mereka itu. Begitu juga dalam surah ini Allah Taala menceritakan tentang bukti adanya hari kebangkitan. Jadi dalam sejumlah banyak surah-surah yang kita bahaskan, kebanyakannya itu uh, menyebutkan tentang hari kiamat, menyebutkan tentang adanya kebangkitan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di dalam Al-Quran di dalam surah Yasin ya hasratan al ibad alangkah ruginya manusia ataupun hamba-hambanya ini yang yakni orang-orang kufar di hari kiamat tidak adalah rasul yang datang kepada mereka melainkan mereka mendustakan kesemua rasul-rasul tersebut dan mereka memperolok mempersendakan mereka tidakkah aa, mereka berfikir bahawasanya mereka nanti akan dihancurkan akan dibinasakan kemudian mereka itu akan datang kepada kami pada hari kiamat. Ha semua umat-umat manusia semuanya akan datang menghadap Allah Subhanahu wa taala berhimpun pada hari kiamat. Dan Allah seala menempelak orang-orang kafir yang mengingkari adanya hari kebangkitan. Allah taala mengatakan wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha. Dan di antara bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu kamu tengok bumi yang kering kontang yang mati maka Allah Ta'ala turunkan hujan daripada langit, menghidupkan bumi tersebut, lalu keluarlah tumbuh-tumbuhan eh, yang mana daripadanya kamu makan. Yani Allah Ta'ala menumbuhkan tumbuhan, ha, haiwan memakan tumbuhan, lalu kita makan haiwan dan seumpamanya. Begitulah. Kemudian Allah Ta'ala mengatakan lagi, وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ min نَخِيلٍ Daripada tumbuh-tumbuhan ini, kami jadikan dia beberapa kebun, kebun daripada buah, kurma dan juga buah anggur kerana dua benda ini adalah di antara kegemaran orang pada zaman dahulu. Supaya manusia itu memakan daripada tumbuh-tumbuhan ini, makan daripada biji-bijian ini, buah-buahan ini dan daripada bumi itu juga wa fajjarna fiha minal dan kami keluarkan mata air daripada daripada bumi. Yang keluar air telaga dan sebagainya daripada daripada bumi yang asalnya kering kontang yang mati itu tadi. Maka apa apakah susah bagi Allah Taala untuk menghidupkan kalian setelah daripada kalian mati? Tidak sekali-kali. Beginilah umpamanya. Bumi yang mati itu Allah Taala hidupkan dia dengan menurunkan air. Semudah itu saja lalu uh, kehidupan itu prosper. Kehidupan itu manusia itu boleh hidup dengan dengan baik dan sebagainya, boleh makan dan minum dengan sebab itu sahaja Allah Ta'ala menurunkan hujan sahaja Allah Ta'ala menghidupkan bumi Maka apakah susah bagi Allah Ta'ala untuk menghidupkan kita yang sudah mati Yang sudah tinggal, yang sudah hancur ya, Menjadi tanah, menjadi debu Maka itu adalah terlebih mudah bagi Allah Ta'ala Kalau difikirkan sepatutnya penciptaan kali pertama lah yang susah Mengadakan kita daripada tidak ada, daripada zero kepada ada ya, Berbanding dengan mengadakan sesuatu yang ada Daripada asal yang telah ada ya, Daripada tanah yang sudah ada Ya, sepatutnya yang pertama, penciptaan kita kali pertama itulah lebih susah. Tapi itu saja Allah Ta'ala boleh buat. Maka apatah lagi penciptaan kita yang kali kedua ini menciptakan daripada benda yang sudah ada, mengembalikan kepada bentuk asal. Maka itu sangat mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Ta'ala mengatakan, Subhanalladhi khalaqal azwajakullah. Maha suci Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menciptakan segala macam makhluk berpasang-pasangan manusia, laki dan perempuan, haiwan, jantan dan betina dan seumpamanya mimma tumbitul wa min anfusihim wa mimma la Allah Ta'ala menciptakan makhluk-makhluk ini sama ada yang kamu tahu ataupun yang kamu tidak tahu di daratan, di lautan dan seumpamanya di awangan dan seumpamanya. Dan Allah Ta'ala menyatakan lagi, Allah Ta'ala menggantikan antara siang dan malam. Sistem itu tidak bersalahan malam tidak akan datang melainkan setelah habisnya siang dan siang tidak akan datang melainkan setelah habisnya malam dan sistem ini tidak ada seorang pun yang boleh menyalahi sistem ini ataupun mengacau sistem ini. Eh? Allah Ta'ala telah tentukan sistem ini dan dia berjalan eh? begitulah sehinggalah akhir zaman sehinggalah hari kiamat. Dan Allah Ta'ala mengatakan lagi uh, matahari itu berpusing pada paksinya pada orbitnya yang tersendiri dan itu adalah ketetapan daripada Allah yang maha kuasa yang maha bijaksana dan begitu juga bulan yang kami tentukan padanya itu tempat-tempatnya dan waktu-waktunya sehinggalah dia kembali kepada urjunil qadim seperti pelepah tamar yang telah kering kalau kita tengok bulan asalnya asalnya anak bulan Kemudian makin lama, makin besar, makin besar, makin besar, makin besar sehingga dia menjadi sempurna. Kemudian dia makin mengecil, makin mengecil, makin mengecil sehinggalah dia kembali seperti bentuk asalnya itu iaitu bentuk pelepah tamar yang kering iaitu aa, bengkok begitu. Maka itulah ketetapan yang Allah Ta'ala tentukan menjadi satu bukti kepada kita daripada sejumlah bukti yang lain bahawasanya Allah Ta'ala itu maha kuasa menciptakan segala asas sesuatu. Eh, kalau benda-benda yang besar cakrawala, bumi, matahari Allah Ta'ala boleh ciptakan, malaikat yang begitu besar Allah Ta'ala boleh menciptakan, maka apatah, apatah senangnya bagi Allah Ta'ala untuk menciptakan kita yang kecil, yang tidak ada apa-apanya kalau nak dibandingkan dengan dengan saiz uh, cakrawala ataupun galaksi yang kita hidup sekarang ini. Maka ini sepatutnya menjadi suatu bukti bagi orang yang merenung. Eh? Seperti kita ini merenung, uh, mentadabur alam, melihat bagaimana Allah Ta'ala betapa hebatnya Allah Ta'ala menciptakan alam semesta ini, maka begitulah ke, begitulah kuasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam menentukan setiap sesuatu, maka ini sepatutnya mem, menjadikan kita insaf Allah Ta'ala uh, mempunyai dengan begitu kuasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini, kita nanti akan berhadapan, nah, uh, di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan bersoal jawab, akan ditanya kepada kita, waktu kita ke manakah kita habiskan rezeki yang kita dapatkan ini, daripada mana kita dapatkan rezeki yang kita dapatkan ini dan kepada mana kita belanjakan rezeki ini. Eh? Aa, muda kita sebelum waktu tua kita, senang kita sebelum waktu kita sakit dan akhirnya aa, aa, daripada perkara-perkara yang akan ditanya di hari akhirat sepatutnya kita merenung dan kita muhasabah diri eh? ke, ke mana kita nanti di akhirat. Maka ini adalah satu perkara yang sangat besar. Mudah-mudahan dia menjadi iktibar kepada kita dalam nak menghadapi, sakibaki kehidupan kita di atas muka bumi ini. Aku luqawli hadha wa astaghfirullah na'zimali Wassalamu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.